Tuan Yang di-Pertua, bagi pihak Jabatan Perdana Menteri, saya ingin mengucapkan setinggi seti penghargaan kepada ahli-ahli Yang Berhormat yang telah menyertai perbahasan belanjawan 2024 pada peringkat dasar Mesyuarat Ketiga, Penggal Kedua Parlimen ke-15 tahun 2023, iaitu Yang Berhormat Damansara, Subang, Ledang, Seri Aman, Parit, Labuan, Jelutong, Puncak Borneo, Hulu Selangor, Kubang Kerian, Lubuk Antu, Jerantut, Rasa, Hulu Tengganu, Batu Batang Lupa, Kuala Kerau, Maran, Kuala Krai, Jelun, Tegara, Seputi, Kota Baru, Gopeng, Kepong, Jelebu, Bukit Bendera, Batang Sandong, Sungai Buloh, Raup, Balik Pulau, Mersing, Terbrau, Temeloh, Tampin, Kelang, Majid Tanah, Bukit Bintang, Jempol, Serian, Gerik, Bangi, Kuala Pilah dan Bentong. Sebagai menteri yang pertama menggulung daripada jabatan Perdana menteri, saya mohon untuk menjawab isu-isu di bawah tanggungjawab bahagian hal undang-undang Jabatan Perdana Menteri, Jabatan Bantuan Guaman, Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan, Jabatan Insolvensi Malaysia, Suranjaya Hak Asasi Manusia, Suakam dan Pejabat Ketua Pendaftar Mahkamah Persekutuan. Dan saya juga akan menjawab bagi pihak jabatan-jabatan dan agensi seperti berikut iaitu Parlimen Malaysia, Jabatan Peguam Negara, Jabatan Audit Negara, Jabatan Wilayah Persekutuan, Suranjaya Pencegahan Rasuah, Suranjaya Perdana Raya, Suranjaya Pelantikan Kehakiman, Lembaga Kemajuan Tanah Persekutuan Pusat Pencegahan Jenayah Kewangan Malaysia NFCC dan Petronas Tuan Yang Di-Pertua, semasa perbahasan Belanjawan 2024, kebanyakan ahli-ahli yang berhormat telah membangkitkan pelbagai persoalanan isu dasar yang menyentuh usaha reformasi perundangan secara khusus walaupun ianya secara langsung tidak berkaitan dengan Belanjawan 2024 secara spesifik Sememangnya undang-undang yang kukuh dalam semua aspek merupakan asas kejayaan bagi sebuah negara. Oleh itu, suka saya menegaskan di sini bahawa Kerajaan Perpaduan Kekal Komited dalam matlamat untuk mereformasikan perundangan dengan mengambil kira pelbagai cabaran termasuk dari segi kewangan, kepakaran, tempoh masa dan struktur perundangan dengan mengambil kira kedudukan setimu orang Melayu dan anak negeri Sabah Sarawak serta kepentingan kaum-kaum lain yang ada seluruhnya. Sebagaimana Yang Amat Berhormat Perdana Menteri menegaskan dalam ucapan belanjawan 2024, kerajaan perpaduan sentiasa komited untuk mendukung usaha badan kehakiman supaya akses kepada keadilan dengan izin akses to justice sentiasa bersedia kepada semua lapisan masyarakat di Malaysia. Dan hal ini bagi memudahkan rakyat jelata untuk memperolehi perkhidmatan mahkamah, inisiatif mahkamah bergerak bagi kes-kes sivil -kes juga akan diperluaskan. Sesungguhnya akses kepada keadilan adalah usaha yang paling penting bagi mencapai pertubuhan inclusiveness dengan izin maupun matlamat pembangunan mampan SDG. Peruntukan sebanyak 38 juta ringgit Malaysia disediakan bagi memperkasa dan meningkatkan produktiviti institusi kehakiman negara termasuklah untuk membaik pulih pasaran mahkamah dan menaik taraf kemudahan ICT mahkamah yang usang dan rosak di seluruh negara. Peranan Akademi Kehakiman Malaysia dan Akademi Kehakiman Syariah Malaysia juga akan diperkasa dalam melatih hakim-hakim mahkamah secara lebih terancang dan berkesan dengan implikasi kewangan sebanyak 20 juta. Bagi terus mengorak langkah ke hadapan dalam pelaksanaan reformasi perundangan, kerajaan perpaduan memperuntukkan 18 juta ringgit Malaysia Pertama, melaksanakan Akta Semakan Hukuman Mati dan Pemajaraan Sepanjang Hayat 2023 untuk memberikan nafas kehidupan kedua bagi banduan melalui pelaksanaan hukuman gantian terhadap hukuman mati mandatory selaras dengan konsep keadilan restoratif dan uh, izin restoratif justice. Kedua, pelaksanaan kajian empirical pengasingan peranan pendakwa raya dan peguam negara bagi mengenal pasti langkah terbaik ke arah reformasi institusi yang lebih tepat dan progresif dan ketiga pengaturan langkah jitu untuk mempertahankan kedaulatan tanah air daripada tuntutan sulu kerajaan sama sekali tidak akan berkompromi dalam hal ini dan akan terus mengatur langkah terbaik untuk melindungi dan memelihara kedaulatan Malaysia kerajaan juga komited dalam menangi isu pengubalan wang haram dan pembayaran keganasan Selaras dengan itu, semakan perundangan Akta Pemegang Amanah 1949 dan Akta Pemegang Amanah diperbadankan 1952 akan dilaksanakan dengan kadar yang segera. Selanjutnya, kerajaan juga turut cakna mengenai penipuan cyber yang kian kompleks seiring dengan perkembangan teknologi. Kini hanya terdapat satu mahkamah session iaitu mahkamah cyber untuk mengendalikan prosedur berkenaan jenayah cyber. Bagi memastikan mangsa jenayah cyber memperolehi keadilan dalam tempoh masa yang munasabah, kerajaan perpaduan akan memperluaskan mahkamah cyber di seluruh Malaysia secara berfasa. Untuk maklumat, Tuan Yang Dipertua, saya telah mengumpulkan semua isu yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat daripada blok kerajaan dan blok pembangkang mengikut tematik seperti berikut. Pertama, pemekasaan perkhidmatan bantuan kerajaan Malaysia, pemantauan perdanaan awam yang baik oleh Jabatan Audit Negara, inisiatif pengubalan Akta Kebebasan Maklumat, penambahbaikan dan pindaan kepada Akta Pemberi Maklumat 2010 dan reformasi institusi parlimen, penubuhan suruhanjaya kanak-kanak, usaha pengenalan pengetahuan pengurusan kewangan dan celik muflis, usaha perundangan kawasilia pendanaan politik yang baik, usaha reformasi mengenai pengasingan peranan kerajaan negara dan pendapatan raya dan pendapatan mekanisma aduan berkenaan isu rasuah dan integriti. Yang Berhormat Jalon Terbau dan Bangi telah membangkitkan berkenaan dengan peranan Jabatan Bantuan Guaman dan dan Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBJK serta usaha memperkasakan perkhidmatan bantuan guaman bagi membolehkan lebih banyak bantuan guaman diberikan kepada semua lapisan masyarakat. Tuan Yang Di-Pertua, peranan Jabatan Bantuan Guaman ataupun JBG dan Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK adalah saling lengkap-melengkapi dalam merealisasikan penyampaian khidmat bantuan guaman. Sebagaimana mana yang diperuntukkan dalam Akta Bantuan Guaman 1971, Akta 26, JBG memfokuskan kepada tiga kategori khidmat bantuan guaman iaitu proseding sivil, proseding syariah dan proseding jenayah khususnya bagi kes pengakuan salah dengan izin guilty free sahaja antara usaha memperkasakan perkhidmatan bantuan guaman sedang dilaksanakan adalah pertama memperkasakan perkhidmatan pengantaraan dengan izin mediation services secara dalam talian dengan membantu mahkamah menggalakkan penyelesaian luar mahkamah perkhidmatan pengantaran secara dalam talian untuk memudahkan masyarakat dan mengurangkan kos pengakutan pihak-pihak yang bertikai Kedua, meningkatkan pelibatan lebih ramai peguam swasta untuk menjadi peguam panel Jabatan Bantuan Guaman bagi membolehkan pengurusan litigasi sivil dan syariah secara basingan dan berfokus. Kemudian pelantikan peguam panel di bawah Jabatan Bantuan Guaman diperluaskan dalam menyediakan khidmat dampingan guaman iaitu bagi kes-kes jenayah yang melibatkan mangsa kanak-kanak khususnya yang menjadi mangsa jenayah seksual. Kemudian pengkongsian pintar smart partnership dengan NGO-NGO yang bertauliah yang berintipati kepada hal ihwal kebajikan kanak-kanak bagi meningkatkan kesedaran tentang tanggungjawab yang berkaitan dengan hak kanak-kanak dan akhir sekali memperkasa hebahan fungsi dan peranan JBG melalui platform yang lebih luas seperti hebahan melalui arus perdana, radio dan televisyen serta program promosi dan kesedaran masyarakat. Bagi tahun 2024 pula, Kerajaan Perpaduan Kekal Tekad ke arah memperkasa lagi perkhidmatan Jabatan Bantuan Guaman dengan memperuntukkan tambahan sebanyak 3 juta ringgit Malaysia bagi lantikan sementara bagi menyokong JBG untuk memperluaskan pengendalian klinik guaman bergerak di kawasan pendalaman atas prinsip dengan izin mewujudkan platform Justice on Wheels. Ini bagi memastikan semua rakyat di luar sana Terutama sekali mereka yang memerlukan perlindungan dan mahu meluas, menuntut hak mereka dalam perlindungan di sisi undang-undang di kawasan-kawasan pendalaman khasnya, khususnya di Sabah dan di Sarawak, dapat memperolehi akses kepada keadilan dengan izin, JBG turut menyediakan klinik guaman bergerak yang akan memanfaatkan rakyat yang berada di kawasan tersebut. Manakala YBGK, merupakan badan yang diperbadankan di bawah Seksyen 16 Akta Syarikat 1966 sebagai sebuah syarikat berhad menurut jaminan dengan izin Company Limited by Guarantee dan bertaraf syarikat Khairat dengan izin Charitable Company mengendalikan kes-kes jenayah khususnya bagi maksud riman perbicaraan dan rayuan proseding jenayah dengan menggunakan peruntukan kewangan daripada kerajaan. Kerajaan melalui Jabatan Audit Negara selaras dengan Akta Audit 1957 boleh mengaudit YBGK dalam memastikan elemen accountability dalam pentadbiran dana awam dengan sebaik mungkin bagi kegunaan pembelaan awam. Melangkah ke hadapan dalam menetapkan hala tuju yang jelas dan izin untuk mewujudkan perkhidmatan bantuan yang ditawarkan bersama oleh JBG dan YBGK yang dibiayai oleh kerajaan. Sebagaimana dewan yang mulia ini sedia maklum pada 24 Februari 2023 semasa pembentangan belanjawan 2023, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa kerajaan akan meneliti ikhtiar untuk mengubah satu akta yang khusus bagi menawarkan bantuan guaman percuma bagi kes jenayah supaya rakyat yang dibelenggu kesempatan kesempitan ini daripada segi kewangan dapat turut memperolehi akses kepada keadilan. Susulan itu, kerajaan telah menubuhkan jawatan kuasa Akta Pembelaan Awam, JAPA dan suntikan peruntukan geran penyelidikan sebanyak RM190,000 telah diluluskan dan keanggotaan JAPA ini terdiri daripada kalangan pakar akademik dalam bidang perundangan, 8 fakulti undang-undang universiti awam ataupun swasta terlibat dan JAPA ini diwujudkan untuk menilai kewajaran pengubalan Akta Pembelaan Awam di Malaysia untuk menambah baik dan izin dengan izin untuk meng-elevate dengan izin struktur YBJK dan JBG bila menyentuh tentang isu mendapat Pembelaan dalam hal ehwal bantuan guaman dalam isu spesifik iaitu isu-isu kes-kes jenayah dan merancangkan elemen serta parameter undang-undang yang seharusnya di, di, dicapai sekiranya terdapat keperluan akta ini untuk digubal pada tahun hadapan dan mengkemukakan cadangan-cadangan lain daripada, kepada kerajaan. Buat masa ini JAPA sedang membuat kajian perbandingan liputan kerangkaan perundangan berkaitan pembelaan awam dalam bahasa Inggeris dengan izin uh, Public Defender di negara-negara luar yang terpilih seperti Singapura, Australia, New Zealand, Taiwan dan United Kingdom atau negara lain dengan mengambil kira input-input utama. Berdasarkan kerangka perundangan dan amalan terbaik di luar negara berkaitan pembelaan awam implikasi kepada perkhidmatan bantuan guaman secara holistik serta kesan kepada akta sedia ada di Malaysia bererti akta bantuan guaman dan dibaca bersama dengan akta profesion undang-undang 1976. Hasil daripada kajian ini kita harap uh, yang akan dikeluarkan pada hujung tahun ini diharapkan akan dapat merangka pendekatan dan dasar kerajaan baru jika kerajaan uh, mahu meneruskan komitmen untuk menunjukkan satu public defender uh, akta public defender kerajaan Perpaduan Sentiasa komited dalam Hikmat bantuan guaman kerana kita percaya tentang elemen bahawa dengan izin uh, leave no one behind itu sebabnya untuk mendapat bantuan daripada apa yang disebut sebagai bantuan untuk bantuan uh, guaman sebenarnya tuan jurdi petua bila bercakap tentang bantuan guaman dia bukan hanya uh, pergi ke mahkamah eh. uh, dalam kes uh, contohnya saya bagi dalam kes-kes sivil -kes, uh, uh, jabatan bantuan guaman mesti menekankan lebih banyak kepada mediasi eh. mediasi itu dua-dua pihak kena bersetuju untuk mencari penyelesaian daripada pendekatan baru dalam banyak negara bila bercakap tentang bantuan guaman kalau kita hanya menggalakkan ke mahkamah kita takkan menyelesaikan pertikaian terutama sekali kes civil dan bila berhadapan dengan kes keluarga penyelesaian luar mahkamah perlu menjadi pendekatan tetapi masalahnya kadang-kadang mereka tidak mempunyai kepakaran kemahiran mereka tidak tahu hak mereka dan antara masalah yang kita tahu yang selalu kita dengar ialah untuk pergi ke mahkamah kes ditangguh, kena pergi lagi ke mahkamah dan mereka yang duduk di kawasan luar bandar dengan adanya program justice on wheels ni, elemen-elemen mediasi boleh kita bawa dan kita dapat selesaikan di peringkat akaun Itu sebabnya peranan jabatan bantuan guaman nanti ialah mengambil bekas-bekas hakim, bekas-bekas pegawai undang-undang yang mempunyai kepakaran kerana kerajaan akan biayai tetapi bukan pada kos swasta eh, yang berlaku pada hari ini. Dan kalau kita tengok dalam kes keluarga sebagai contohnya untuk kawasan-kawasan khas dia, bagi mereka tidak berkemampuan. Selain pada isu cerai, isu hadana. Pada isu hadana, isu tentang nafkah. Kemudian lepas itu mendapat perintah pada nafkah, pelaksanaan kepada perintah. kadang-kadang bila dapat perintah, perintah tu banyak. Nak melaksana perintah tu menjadi masalah. Sebab dia lari sini, dia lari sana. Jadi anak-anak menjadi mangsa. Itu sebabnya kalau ada mediasi, diharap semua cabaran ini dapat kita selesaikan pada uh, peringkat yang paling tersingkat dan kadang-kadang seperti yang mana Tuan Yang Pertua tahu kadang-kadang mediasi ini mungkin marah sebab benda lain marah nyamuk, bakar kelambu dan bila berbincang di luar mahkamah kemungkinan boleh dibawa bersama dan kemungkinan penyelesaian itu lebih mudah sebab adanya orang-orang yang lebih berpengalaman mungkinnya bekas hakim memberi mereka nasihat itu sebabnya program Justice on Wheels ni bagi pihak Jabatan Bantuan Guaman, kita nak juga memberi bantuan kepada mereka-mereka terutama sekali peguam-peguam swasta di luar yang kemungkinan berkata bahawa adanya setengah kes mereka tidak mempunyai kepakaran dalam bidang kes-kes jenayah di bawah YBGK sebagai contoh dan mungkin dalam kes justice on wheels ni terutama sekali bagi peguam-peguam kita di luar sana di kawasan luar bandar boleh memberi perkhidmatan kepada jabatan bantuan guaman dan membantu dalam elemen mediasi sebagai contoh dan kadang-kadang dalam kes uh, kajian tepatan dan juga kepada mereka di luar sana masalah kadang-kadang masalah bil yang tak terbayar kadang-kadang notis mereka tak dapat kadang-kadang mereka rasa dia bayar tetapi tak adanya risik pembayaran Jadi ini isu-isu yang boleh diselesaikan di luar mahkamah. Sebab kadang-kadang dalam kes mereka yang mempunyai masalah dengan kerja itu pantai, tiba-tiba compound dan kemudian tindakan seterusnya tu tindakan yang kadang-kadang begitu keras. Jadi perlulah seseorang yang boleh bercakap bagi pihak mereka. Dan pada tahun ini yang kita dapat banyak Jabatan Bantuan Guaman mendapat banyak pujian daripada mahkamah sendiri ialah Liga Companion yang diwujudkan kepada kanak-kanak yang berhadapan dengan kes-kes jenayah. Dan Liga Companion ini berarti dia meneman anak-anak di mahkamah jenayah apabila mereka berhadapan dengan kes-kes uh, jenayah seksual sebab walaupun mahkamah tu dalam bentuk yang amat dalam bahasa friendly to the children tetapi nak tunggu nak menjawab soalan uh, nak berhadapan dengan cross examination dan sebagainya tu dia bukannya lebih kepada naratif uh, membimbing tetapi lebih kepada naratif meneman kanak-kanak tersebut sebab bukan semua orang berani ke mahkamah mungkin kita yang bomat ni semua semua hero-hero belaka berani ke mahkamah tetapi mungkin di kawasan sana Terutama sekali kanak-kanak mereka tidak berani dan mereka tidak yakin walaupun mungkin bahan bukti itu kuat. Itu sebabnya Jabatan Batuan Guaman kita harap insyaAllah dengan Belanjawan 2024 ini akan melu, me, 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 berhadapan dengan langkah-langkah yang lebih proaktif dengan izin out of the box strategi supaya rakyat kita dapat berhadapan dengan kerajaan yang bertemahkan kepada kerajaan madani.